Seramai 22 peserta daripada 3 kelab berbasikal di negeri ini bergabung untuk mencipta rekod kayuhan dari Kedah ke Johor sejauh 800 km yang mengambil masa kira-kira 2 hari. Mereka terdiri daripada ahli 3 kelab iaitu G-Trust Cycling Team JCT, Padang Terap Cycling Group PTCG dan Geng Kuala Cycling Club GKCC. Presiden GKCC Aziz Abdul Aziz berkata mereka sepakat bergabung bagi mencipta kayuhan basikal ke Johor dalam tempoh yang singkat bermula malam tadi dan dijangka pulang ke sini pada Isnin ini. Beliau berkata mereka melakukan latihan mengayuh hampir setiap hari selain bersedia dari segi mental dan fizikal untuk mendapatkan stamina. Mereka berlepas pada jam 10 malam tadi dengan bantuan polis Diraja Malaysia PDRM yang mengiringi acara kayuhan itu. Aziz berkata PDRM banyak membantu dari segi kemudahan, bantuan dan keselamatan, malah mereka turut mendapat sokongan daripada Persatuan Berbasikal Negeri Kedah PBNK.